dah minta sampai Sepang tak hujan lah. Jenuh kami nak berhenti. Hello, assalamualaikum. So, what's up guys? Jadi pada pagi ni kami ada satu ride lah. Ni sekarang on the way nak ke Honda Big Wings Tapok. So hari ni ride ke ARRC, ke Lintas Sepang. RV pertama kita akan ke Honda Big Wings Tapok dalam 8.30 nak kena ada sana. Jadi kami nak simpan dululah action cam ni sebab hujan ni. Takut jadi apa-apa je action cam ni. So nanti apa-apa kami update balik. So sekarang ni kita dah sampai ke Honda Big Wings Tapok. Sekarang ni kita tengah tunggu para rider yang lain berkumpul dekat sini lah. Let's sing a song full of hope, full of pain. Why don't you sing along, my friend? For it's our last refrain. Forever young, ever strong, ever brave. Memories like this never end. No, they don't fade away. So when I'm okay, so sekarang ni kita dah nak bergerak ke RV yang kedua, checkpoint yang kedua lah, iaitu di kebun sawit. So kita akan makan-makan kat situ dulu lah. So sampai sana nanti kami update lain. Okay, so sekarang ni kita dah sampai di kebun sawit. Kat sini nanti akan ada pembahagian baju dari Honda. Kiranya nanti pakai baju yang sama lah semua. So sebab dah tak hujan, jadi kita bolehlah nak pasang kita punya kamera. Ramai cong, dah minta sampai Sepang tak hujan lah. Jenuh kami nak berhenti sebab nak buang kamera, skop kamera. Standby, let's go. Bye-bye di sawit. Betul di sawit. Di kebun. Di sawit. Let's go. Tiba.
Allah. Nampak pelik kot. Abang tu nak bagi tahu nombor plate tak ada rasanya, nombor 9. Thank you.
guys. Bateri tak banyak guys. Nanti kami update.